Hai, kita ada baju Hasif. Ini baju green. Okay, mula-mula baju green ya. Ada lima. Ada lima. Okay. Ini seluar green. Cantik kan? Tadi Hasif tak nak pakai. Sorry. Tunggu. Okay, dengan ini seluar green. Baju dia. Ini. Cantik kan kawan-kawan? Kalau kawan-kawan suka like dan share, tekan loceng kat bawah tu. Ling-ling. Okay. Okay. Dan jangan lupa tekan subscribe. Okay, ini baju biru. Baju biru boleh? Ni. Okay. Ini. Color. Ini. Dia suka Hasya. Kalau korang like, kalau korang suka, awak like. Kamu semua orang like. Dan channel kat bawah. Okey. Dan seluar dia ada nama. Wah, cantik kan? Okey. Lepas tu kita ada. Wow. Laki-laki dan perempuan-perempuan. Kalau semua orang suka, like. Ini suara dia. Macam saya ada dah. Okay, cantik kan? Okay, tinggal satu lagi. Dan ada dinosaur. Okay, ini baju dia. Suar dia. Ni. Tengok suar dia. Oh, suar dia cantik. Ni lagi lah cantik. Okay, suar dia macam ni. Grey. Tak ada gambar. Tak ada gambar. Dan baju dia. Oh, yang ni saya suka sangat. Ya, adik suka. Okay. Kalau korang suka, like dan share, tekan loceng kat bawah tu. Bye.